second episode of Gempa TV. Hari itu kita dah bagi special dekat korang lah. What's happening to our local industry in 2020? Ah, ingat ke tak? Ingat lah, of course. And of course kan, dalam this second episode pula, we're focusing on what's best in Gempa TV sepanjang 2020. Yeah. Betul tu, Daniel. Ha, before kita cakap banyak lagi, let's take a walk down the memory lane of Gempa TV 2020. What's good, guys? Happy New Year! Woo! And you're now on Gempa TV. Welcome back, Daniel. Welcome, Han Hakim dan juga Rina Diana as our new additional host on Gempa TV. Banyak ku ingat, datang macam aku bangkit dari rindu. Aku tak habis soalan ni. Tak apa, tak apa. Apa Cik Bi rasa? Apa kata Isha Daniel? Kita move kepada next agenda. So, bila tengok balik memory lane, banyak yang dah berubah dekat sini. Kau jelak belakang dekat sini, Han. Sekejap, semua soalan ni ada ke babak sendir kat dalam tu? Sebab I emosi. I emosi. Banyak yang berubah dekat Gempa TV, guys. Betul. From set ke host ke band. Betul. Betul tu. And also, we're glad to have Rina and Han dekat Gempa TV juga. Best part of our moment in 2020. And tak boleh lupa juga how we managed to survive dan PKP. Betul. Time to eh. Kita recording luar studio. Time to kita record kat rumah. Ya Tapi really guys. Yes. Speaking of that, I actually ada benda nak tanya you guys. Okay. Tapi macam tak best lah kan kalau kita berempat saja. So shall we guys, maybe kita meramaikan lagi set kita, living room kita right now dengan special guest. Yes. Siapa? Here we go. Dola in the house, guys. Special news is Dola akan bersama dengan kita sampai ke penghujung rancangan. Oh, yes. Hai. Ya, kau marah sih? Awak. Apa? Okay. Apa keluarkan Han? Okay. Alright. Since kita dekat dalam special episode year end ni, Han nak tanya kepada semua lah. What is your guys punya biggest changer? Changes. In 2020. Apa biggest changes? Kita start dengan Dola dulu ke? Yeah, why not lah, why not? Biggest changes. I think everything. So hair color. Before this, I never wanted to try hair colors. You know, I was always stick with like ash gray or black or natural color. Kan? But this year, berkala-kala. Masing-masing berkala-kala, guys. Selain daripada hair color, apa lagi yang betul-betul change in this year? I think everything yang happened this year memang the biggest change daripada our first MV, our first single semua sampai sekarang second single and everything. So dalam I think 7 bulan. Yeah, something like 7 bulan. It's like kita ada award shows, a single release juga. It's just 2021. Apa target you guys? Okay, wait, saya ada satu. Okay, apa dia? Dia angkat tangan. I nak nominated untuk award. You sendiri ke semua? $4. Mesti boleh. I'm pretty sure. I'm really confident about that. Siapa lagi yang nak tambah? Mungkin ada resolusi target. Banyak je. I don't know. Macam banyak sangat. Okay lah. Priority is our next single lah. Next single. Bila next single ni? Kita nak tahu. Okay, sekarang ni still early stages. Still tengah discuss, bincang, everything. But belum confirm apa-apa. Ada surprise. Hari tu kau datang pun kau cakap ada surprise. No. This one big surprise. Something coming soon. I cannot think lah like this. Alright, so okay lah. So, diorang pun dah share apa yang dah terjadi in 2020 and also target diorang in 2021. Macam biasalah. So, kan, since kita ada guest ramai-ramai dengan host pun for the first time ever. Tak adalah. For this special year end, we have all four hosts and guests yang ramai. So, I think tak sah kalau kita tak main game. Betul tak? Yes, but wait. After this commercial break. Potong lah. Rina. The first one.
Zain. Okay, nyanyi lagu, satu lagu Zain Zain. Bukan sekali. Gini. Kau suarakan. Ada. Ubi. Rubin. Ubi. Ruby. Ubi. Rumah. Jauh tu, jauh. Okay. Mata dah pedih ni. Okay, cepat. Binatang apa yang? Kuda. Kuda. Okay, sorang ni. Cuba sebenar bagai di kata. Yeah. Aku rela serahkan semua. Yeah. Bukan satu bunga saja, bunga saja. Kutuk ulut. Apa lagi? Gempak Most Wanted 2020 dah pun keluar, guys. Yeah. Siapa excited ke tak? Yeah. Siapa excited. Pemenang pool lelaki kacak, wanita cantik macam Rina Dola dan Isha hari tu. So, korang kena check out sekarang dekat mana, guys? Gempak.com. Macam biasalah. Alright, sebelum korang lupa, tadi okay, Daniel dah tease cakap nak main game. Yeah. As you guys know, Gempak TV memang best dengan game. Kita pun dah tengok cabaran apa yang paling best kali dekat 2020. Sekarang ni kita nak tutup. Tutup? Tutup apa? Kita tutup dia. Tutup apa? Tutup cabaran Gempak tu ke? Sebab tu saya sayang awak tau. One game. Yes, wow. So sekarang kita dalam segmen cabaran Gempak. Okay guys, game dia senang sangat. Senanglah. Pasti ke senang? Ya, pasti. Group pun kita dah bahagikan. So, one person each team kena dance. Betul. So, dua kena teka. Kita dah ada Han, Angel, Tabby dan juga Shasha yang kena teka. And another one kena bagi clue lah. That's right. So, inilah. Ini team bagi clue. Ini team apa ni, menari. Dancer. And tu kena teka-teka. Aku dah terdiam kat sini. Dancer, semua lain orang menari. Lepas tu sekarang aku yang kena menari. Okay, so dalam 30 seconds each group, kita tengok siapa boleh teka paling banyak. Right? Okay. Fair and square. 30 seconds untuk each team. And then, nama game ni adalah Aku Menari, which is korang menari. Okay. And then, aku terkehel, dia pula yang pening. Aku dah pening dah. Apa ayah dia macam pening sangat? Itulah, memening kan? Okay, so jom. Are you girls ready? So, kita start dengan team mana dulu? Team Daniel. Okay, come on. Bina. Okay, Bina. My team adalah Tabby dengan Shasha. So, you guys kena tegak paling cepat 30 seconds, alright? Okay. Siapa buat timer? Okay, go. Okay. 3, 2, 1, go. First song. Go. Apa ni? Single lady. Yes, betul. Next song. Okay, this one. Gangnam Style. Yes, betul. Yes, next one. Yes. Okay, this one. Okay. This one. Siapa buat this one? Apa, bulu mata? Bulu mata. Bulu mata lebih. No. Bulu mata sarang. Kejap. Aku nak tanya, sejak bila single lady sini? Bukan macam ni ke? Single lady macam ni? Awak macam ni lah. Kau kena bagi Rina chance. Dia bukan dancer. Oh, dia macam ni eh? Kau jangan main tipu eh. Group kau bagi lebih. 3, 2, 1. Okay, go. Okay. Call me on myself. Telephone. You know. Watch me go. Round 1. Okay, yes, itu round 1. Sekarang kita masuk round 2 pula. Oh, ada round 2. Okay, tetap. Okay, good job sendiri. Okay, good job. Okay, siapa pula yang nak nari? Rina lagi ke? Tak, Shasha menari pula. Shasha. Kita kena ada representative lain. This is the signature move. Itu tadi aku buat. Okay, now you ready? Oh. 3, 2, 1, go. Canggung. Yeah. Okay. Yes, betul. Okay, next one. Watch me glow. Yes, good. Next one. My heart will go on. No, yeah, but not that. Tadi. Titanic. Yeah. Celine Dion. Yes, correct. Oh. Next. This one is the signature one, the first one. That is this.
Kejap. Eh, Han Akhil, apa jadi dengan Rina Diana? Oh, macam tu TikTok lah. Okay. Okay, habis lah. Kita ready untuk the next team ke tak? Okay, sis. Okay, okay, we gotta go bigger. We gotta go bigger. Okay, siapa nak kita? Okay, balik. Okay. 1, 2, 3. Go. Okay. Kau pernah buat ni? Gigi pun. Apa tu? Matilah. Apa ni? Apa ni? Next. Han. Yeah. Apa tu? Apa bunyi ni? Yes. Apa yang kau buat? Kau sini. Weh, tak boleh. Kalah tim ni. Lagi sekali. Okay. Susah. Fine. Okay. Lalisa yang crack tu kan? Yang tu tak? Buat sama lah tadi. Oh, ni kakak Azraf. Ya. Tenang. Yes. Good. MF. You, me, you, why, and you. Nama lagu apa? Sangat cute. Sangat cute. Timer ni lebih apa? Itulah dia game kau menari, aku terkehir. Yeah. Dia pening, kumpulan kita menang. Tapi hasil daripada minggu-minggu kita buat TikTok ni, kenapa tak ingat? Tak, lupa start. Aduh, tak apa. Kita move on to next, okay? Aduh, penatlah. Okeylah. Moving on to next. Ni, kita dah dance tadi kan? Macam sinonim pula dengan kita punya TikTok dekat @AstroGempa. Betul. Yes, so this year we achieve so many things on TikTok since PKP hari tu lagi. Yes, betul. Woo. Tu guys. And on top of that, why not kita roll sikit lah the best TikTok Gempa TV on 2020. Road to 1 million. Road to 1 million. Kini singkatan untuk jalan adalah JLN. What is street? ST. Bingo. Okay, bingo. Kalau singkatan yang merasa ditinggal pacarnya tangannya di atas. Dengar betul-betul ada certain show yang kita orang nyanyi. Okay. Sebab compared to group-group yang ada, kita orang punya dance quite intense. Betul. Bertanya asalku dari mana hikayatku. Aku lupa ingatan, jadi tolong ingatkan. Saat luar kawalan, jadi tolonglah. Welcome back guys. Alright, this episode memang super meriah. Sama meriah juga dengan our band Lelagu. Kalau korang nak tahu esok 31st December 9 PM kita akan tayangkan ala concert from home gitu. Yeah. All songs from our local artists featuring Lelagu band dekat YouTube Astro Gempa. So make sure korang tengok, okay? Okay. Kalau korang tahu, we are still with our guest. So kita nak borak-borak lagi dengan diorang. Oh yes. Okay, but this time I nak tanya pasal lagu terbaru diorang. Impikan or watch. Aku baru nak menari.
okey. Jangan lupa, Han. Ada kerja? Ada kerja, Han. Okey, memang kena sangatlah dengan this episode. Since kita nak masuk 2021, korang bolehlah ceritakan kenapa boleh keluar lagu ni. Yes, of course, kita dah tahu. Idea sebab macam last time, diorang datang, diorang akan kata, kita akan bawa ke surprise. So, adakah itu surprise-nya? Yes. Lepas tu dia datang kali ni lagi sekali, dia kata ada surprise lagi. Aduh, pening. Banyak surprise diorang. Jom lah, explore surprise. Share about this song lebih lagi. Maybe idea di sebalik, or the choreo, music video semua. Baju. MV. Ini adalah macam like, basically somebody who's chasing their dreams. Okay. Obstacles atau struggles yang orang akan like face up bila dia chase their dreams. And it's about like, just watch me glow. Tapi dia ada dua version kan, bahasa Melayu dengan bahasa English. Kenapa ada dua version tu? Sebab time first kita orang keluarkan dalam Make It Wine, kita orang dapat ramai perhatian daripada orang luar negara. So second single kita orang macam, oh why not we connect with them more? So we decided to buat bahasa Inggeris. Tapi yang interestingnya, orang luar negara lebih prefer impikan compared to watch me glow. Yes. Kalau kita tengok dekat TikTok pun, semua gunakan yang impikan punya kan, betul kan? Tapi masa mula-mula memang you guys target watch me glow akan go far lah. Tapi tengok-tengok impikan yang ni eh. I mean, watch me glow, our main priority was impikan lah because that's our main market. Tapi untuk watch me glow is just like an additional thing for to communicate dengan international. Yeah. Yes, and also macam kita tengok sekarang lah kan, Jola di merata-rata. So macam every show this year you guys ada. So adalah macam netizen-netizen cakap kan, macam you guys selalu miming. Kenapa you guys miming? You guys tak macam D-Fab, One Nation MC. Diorang nak tahu kenapa you guys miming. Kita tak mesti actually. Takpelah, nanti dia akan tengok acoustic session. Dead drop. Bagus, Debbie. So maybe you guys macam ada nak cakap pasal apa-apa dekat netizen yang cakap macam, mining je. Okay, so maybe you guys ada your own input pasal tu. Sebenarnya kita orang tak mining. Kalau korang dengar betul-betul, ada certain show yang kita orang nyanyi. Okay. Sebab compared to group-group yang ada, kita orang punya dance quite intense. Betul! Intense. Penat, berpenuh. Kita practice. Ada juga netizen yang cakap macam lagu impikan ni, hype dia macam kejap je. Walaupun banyak orang suka, tapi hype dia kejap je. Tak macam the first song. Apa kata korang? Aku rasa macam hype. Siapa cakap tu? So like, so maybe lepas ni you guys akan ada lagu yang lagi vast, like what, like kalau ada perancangan ke? I mean, our thing is selalu ada project after project, so we'll keep the momentum going. Okay, so ada apa-apa lagi soalan untuk Dola tak sebelum kita moving on to the next thing? Tak ada, cikgu. Okay, so untuk netizen semua, korang jangan macam-macam kan, miming lah apalah. Since semua dah tanya soalan yang serius-serius semua, so lagu impikan ni kena memang, I rasa lah lagu ni memang kena dengan resolusi 2021. Okay, so everyone of us kena bagi satu impian tahun depan secara spontan. Okay, so bermula dengan Tabby. Alright. Apa impian anda untuk 2021? Itu jadi nominasi dekat AMI. Oh, tadi dia cakap dah. Dia ada satu impian. Sasha. Okay, for me, maybe as a group dollar, nak hopefully buat more live shows. Dengan audience. Okay. Kalau dah COVID dah, you know. Amin. Okay, Sasha? I punya impian untuk dollar ialah untuk jumpa idoler. Kita punya fan. Idoler. Yeah, actually dekat AMI adalah sikit opportunity untuk maybe like 10 fans dengan like bergambar dengan mereka. Untunglah ada fans. Kita tak dapat merasa lagi macam mana rasanya ada fans. Tak boleh relate. Okay. You guys boleh lah. Okay, so tadi kan Tabby say her impian is to be nominated. Betul. Kan? My impian is to win the nomination. Ada follow up di sana. Okay, kita nak pula kita. Okay. Mungkin you. Impian I nak berlakon dengan Rina Diana. Okay, dah lah. I dah tak ada banyak cakap. Producer Astro, go. Sparingkan I dengan Isha. Itu adalah impian I next year. Wow. Rina, you, what's yours? Ya, impian you nak sparing. Sama juga. I dah cakap dengan
dengan producer. Han, apa impian you? I dah cakap dah tadi, I want to be a good person. Okay, Daniel. My impian, I think I want to achieve mental stability. I think that's one thing yang macam, you know, like... Okay, thank you. Episode ni dah sampai ke hujung rancangan. Kita nak dengarkanlah lagu impian versi lagu kejap. Eh, impian bukan lagu impian kan? Impian aku. Dok cerita pasal impian. Saya macam confused lah. Lagu impikan versi lagu kejap je lagi. But before that, I nak ucap terima kasih to Dola sebab sudi teman kita semua hari ini. And also nak bagi tahu next year, akan banyak konten-konten baru yang menarik from Gempa untuk you guys. Mana tahu ada lagi new things in Gempa TV juga kan? Oops. Yes. Surprise. So guys, make sure you guys stay tuned. Don't forget, keep tuning in to Gempa TV. And of course, thank you guys for being part of our 2020 journey. Betul, right? Isha, Rina, Han, Dola and all guests kita yang lepas-lepas. Betul. So same goes with me. Okeylah, Dola pun dah tak sabar nak hiburkan kita dengan lagu impikan, bukan impian. Okey, awak okey. So, apa kata kita enjoy impikan by Dola featuring lelagu sekarang. Okey, see you guys in 2021. Happy New Year! Thank you! Bye! Thank you, bye! Bye 2020! Bye! Genggam rapi. Oh na na na, now move along. Jika muda jangan ku kecapi. Rollercoaster hidup di terapi. Oh na na na, hey. Jadi dengarkan aku lepaskan kata berubah kenyata. Segala impianmu, segala harapanmu. Bebaskan mindamu, susah senang kita rasa. Pada yang tak percaya, just watch me glow. Watch me. Just watch me glow. Watch me. Just watch me glow. Kau datang ke depan aku maju tanpa tipu ku buat ratu. Aku tak cukup berlaku aksi tanpa segar silu. Kau tahu tapi apa yang kau mahu. Hanya ingin jadi apa yang ku bikin. Entertain to entertain. Kau entity, identity. Ku lebih dari apa yang kau nampak terpapar di depan. We ain't the same, I'm not the same now. Jika muda ramai dah kecapi, terus mencuba pasti menjadi.